Okey, kelah memandu hari ni Kak Amni. Kat masjid ni. Masjid. Cik kakak terdapat masuk parking tadi. Apa tu? Siapa lah? Kak ni. Tak kena mandu biasa-biasa. Akak dah belajar pula parking gini. Buat lah tu, pusing-pusing. Okay. Okay. Kakak Amni nak keluar. Break dulu sikit. Tengok kanan, kiri. Kosong. Kosong. Boleh lagi tu. Tu pusing. Pusing. Tu pusing lah. Pergi melebihi kita pagar tu pulak. Jom main apa planet ni? Siap dah ke? Mari. Mana? Okey dah. Okey. Kilat ada juga kat sini. Nak hujan mana ni? Oh. Balik mari ya.
Lagi. Dah sedap lalu. Okey. Tak ada tu. Tak. Okey. Dia anda start. Nah. Nah. Eh. Nah.